itu, semua pihak yang bertanding dalam PRU14 diingatkan supaya memohon permit sebelum mengadakan ceramah politik sepanjang tempoh berkempen nanti. Ketua Polis Pahang, Datuk Sri Rosli Abdul Rahman berkata, permit ini penting bagi memastikan tiada kesalahan pilihan raya dilakukan mana-mana pihak yang bertanding mahupun penyokong parti. Permit di bawah Akta Pilihan Raya 1954 itu akan berkuat kuasa selepas proses penamaan calon pada 28 April ini. Menurut Datuk Sri Rosli, melalui permit tersebut, pihaknya akan menilai kesesuaian lokasi, lalu lintas, aspek keselamatan selain mengelak berlakunya pertindihan kempen oleh parti politik yang berbeza di tempat yang sama. Sudah tentu apabila pihak-pihak parti politik orang yang tentu yang ingin mendekat ceramah-ceramah politik, sudah tentu mereka perlu mendapatkan permit-permit dan kebenaran pihak polislah untuk membuat ceramah dan juga apa-apa kegiatan yang mungkin perlu kelulusan daripada pihak polis, SPR dan sebagainya. Jadi kita akan pantau benda-benda macam ini. Beliau berkata dalam sidang media selepas program lawatan hospital sempena peringatan Hari Polis ke-211 tahun di Hospital Tengku Ampuan Afzan di Kuantan.